Festival layang-layang antarabangsa yang julung kali diadakan ini menarik kedatangan lebih 10,000 orang pengunjung dari dalam dan luar negara menyaksikan festival selama 3 hari itu bertempat di kawasan pantai Peranginan di sebuah resort di Labuan. Pelbagai program disusun atur dalam memeriahkan suasana hujung minggu di samping menarik kehadiran pelancong ke Pulau Mutiara Laut China Selatan ini. Antaranya Festival Layang-Layang Antarabangsa 2019. Perasmiannya telah disempurnakan oleh Menteri Wilayah Persekutuan Khalid Abdul Samad. Kali pertama ya dalam sejarah Labuanlah kita menyertai setiap ini, dan ini semua adalah di antara usaha-usaha untuk memperkenalkan Labuan kepada masyarakat antarabangsa. Menurutnya, penganjuran ini selaras hasrat kerajaan menjenamakan produk industri pelancongan di Labuan yang akan dibangun dan dipertingkatkan menerusi Majlis Pelancongan, Kebudayaan dan Kesenian Wilayah Persekutuan. Program Anjuran Perpadanan Labuan dan Majlis Pelayang Malaysia membabitkan penyertaan 63 pelayang tempatan termasuk 34 peserta antarabangsa daripada 14 buah negara. Lepas penganjuran kali pertama ni, nampaknya Menteri agak teruja bagaimana untuk penganjuran kali pertama dengan peruntukan yang agak terhad, tetapi kita telah dapat membawakan 14 buah negara. Jadi semasa ucapan tadi, Menteri Wilayah Persekutuan ada menyatakan bahawa beliau melihat satu peluang yang cerah untuk Labuan bagi festival ini dapat dijayakan untuk tahun-tahun yang seterusnya. Rata-rata pengunjung pelbagai peringkat umur yang hadir mahu festival seumpama ini diteruskan pada masa akan datang bagi mengisi masa terluang penduduk dan memeriahkan lagi suasana di Pulau Bebas Cukai ini. I like the colours and how big they are. It's interesting and it's very colourful. Event yang menarik, event yang bagus, first time di Labuan dan menarik perhatian ramai orang, bukan saja orang Labuan, malah sekitar Labuan. Sepatutnya dianjurkan lagi pada tahun-tahun akan datanglah dengan lebih banyak aktiviti. I would like to say that I'm very happy to be in Labuan today. I am fortunate to be able to travel around the world to kite festivals all year long. One year I may travel to 40 or 50 kite festivals. So I assure you, this beautiful venue, this beautiful beach, Labuan, has the potential to be one of the world's best kite festivals. You have everything. You have the beach, you have the wind, you have the wonderful people, the food. So all of us, the international kite flyers, we're posting on Facebook now as much as we can to tell everybody to come to Labuan. And next year, we'll be even more kite flyers, more kites in the sky. Pada masa sama, penganjuran Festival Layang-Layang ini menjadi landasan penilaian Majlis Pelayang Malaysia bagi menentukan Labuan sebagai lokasi sirkuit Festival Layang-Layang Kebangsaan yang akan diadakan tahun depan. Sekian laporan Harje Wandijek, RTM.